عليا بنت عندي محمد أزهار. Kekalkan bentuk anak perempuan supaya mereka setiap hari datang ke sekolah. Penyampaian anugerah cemerlang kanak-kanak semester 2-4 tahun. Dipersilakan Iskandar Yusof bin Rohaizah. Kedua, Aiman Haziq bin Muhammad Azam. Ya, nampaknya di awal-awal pelajar-pelajar lelaki mendominasi tuan-tuan dan perempuan. Dan yang ketiga, Syarifah Ain Syaurah binti Said Al-Malik Jamunullah. Ya, demikianlah tadi penyampaian anugerah pada pelajar-pelajar cemerlang, dan terima kasih kepada Profesor Maludin.